Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bersama dengan Ustaz Taufik pada hari ini Untuk sama-sama kita membincangkan ulang kaji yang bertajuk Balasan berbuat baik dan berbuat jahat Untuk subjek mata pelajaran tafsir Al-Quran Al -Quran, Quran Dan tafsir Al-Hadis kelas darjah 4 Okey, sebelum kita teruskan perbincangan kita Perkongsian kita pada hari ini kita mulakan dengan bacaan دعاء مالي سماسما كتاتا دهتان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم افتح أقفال قلوبنا لذكر ذكرك وأتمم نعمتك علينا بفضلك وجعلنا من عبادك الصالحين اللهم ربنا زدنا علما ورزقنا فهما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين من أرتنا Sesiapa yang membawa amal kebaikan pada hari kiamat, maka baginya balasan sepuluh kali ganda dari kebaikan yang sama dengannya. Dan sesiapa yang membawa amal kejahatan, maka ia tidak dibalas melainkan kejahatan yang sama dengannya sedangkan mereka tidak dianiaya. Sudah kita dengarkan tadi firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-An'am ayat 160 berserta pengertiannya. Kemudian apakah tafsiran bagi ayat tersebut? Yang pertama, pembalasan Allah itu sangat adil kerana sesiapa yang di antara manusia yang datang membawa amal kebaikan, ikan Allah akan membalasnya dengan pahala 10 kali ganda. Subhanallah. Ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala ingin menunjukkan kepada hambanya bahawa sesiapa sahaja yang datang kepada Allah dengan membawa kebaikan maka Allah Taala tidak akan teragak-agak untuk untuk melipat kali gandakan satu kebaikan itu menjadi sepuluh kebaikan. Kemudian sesiapa yang membawa amal perbuatan buruk maka Allah akan memberi pembalasan setimpal dengan kejahatannya. Subhanallah. Ayat ini juga Allah Taala ingin memberi Ingin memberitahu kepada hamba-Nya hamba-Nya bahawa jikalau hamba-Nya itu melakukan kesalahan maka tidaklah Allah melipat kali gandakan dosa balasan dosa ataupun balasan azab kepada hamba-Nya melainkan Allah Taala hanya akan membalas setimpal dengan kejahatannya Allah Taala memerintahkan kita supaya sentiasa melakukan dan memperbanyakkan amalan yang baik dan meninggalkan amalan buruk. Allah mengurniakan ganjaran kepada umat manusia yang sentiasa berbuat baik dan melakukan ibadah dengan keimanan serta ketulusan hati.

Antara contoh-contoh amal soleh ataupun contoh-contoh perbuatan yang baik. Yang pertama, bertakwa kepada Allah. Apa itu bertakwa kepada Allah? Ia ini takut kepada Allah dengan melaksanakan seluruh perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Yang kedua, contoh amal soleh, taat dan patuh kepada kedua ibu bapa. Kerana apa? Kerana itu adalah suruhan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada hambanya agar sentiasa berbuat berbuat baik patuh dan taat kepada kedua orang tua. Contoh amal soleh yang ketiga adalah berbuat baik kepada sesama manusia. Dan contoh yang seterusnya, menjaga kebersihan sekalian alam. Contoh yang kelima, lima sentiasa bersedia untuk melakukan amal kebajikan. Apakah sebab turunnya ayat surah Al-An'am ayat 160 itu tadi? Terdapat sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i وأن جرير ابن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم, وسلم قال صيام ثلاثة أيام من كل شهر سيام الدهر وأيام البيض صبيحة ثلاثة عشرة وأربعة عشرة وخمسة عشرة رواه النسائي maksudnya daripada Jarir ibni Abdullah radhiyallahu anhu mengatakan, mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa melakukan puasa tiga hari pada setiap bulan maka ganjarannya seperti ia melakukan puasa penuh selama setahun begitu juga orang yang berpuasa pada hari-hari putih iaitu hari 13 14 dan dan 15 setiap bulan Maka hubungan dengan itu berdasarkan daripada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Nasai. Maka Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan ayat 160 surah Al-An'am sebagai membenarkan dan mengesahkan apa yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya kita pergi kepada bahagian pengajaran ayat. Apakah pengajaran yang dapat kita peroleh daripada ayat 160 surah Al-An'am itu tadi? Yang pertama, setiap perbuatan baik akan mendapat ganjaran pahala yang berganda-ganda. Setiap perbuatan, walaupun perbuatan perbuatan yang kecil yang dilakukan dengan penuh ikhlas dan tulus oleh hamba Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan sekali-kali membiarkan perbuatan itu menjadi perbuatan yang sia-sia tanpa diberi ganjaran pahala akan perbuatan itu. Bukan itu sahaja malah Allah Subhanahu Wa Taala juga akan menggandakan satu kebaikan menjadi sepuluh ganjaran pahala yang dibalas Allah Subhanahu Wa Taala. Malah bukan sahaja sepuluh Malah Allah Taala boleh Allah boleh menggandakan lebih lagi. Malah Allah Taala boleh menggandakan lebih lagi daripada sepuluh. Bukan sahaja sepuluh, malah boleh sampai menjadi tujuh ratus kali ganda lipat. Pengajaran yang kedua, setiap perbuatan jahat akan mendapat dosa serta balasan yang setimpal dengan kejahatan. Setiap perbuatan jahat yang dilakukan oleh kita maka Allah Subhanahu wa taala akan membalas dengan balasan yang setimpal dengan kejahatan. Bukan itu saja, malah setiap kejahatan yang kita lakukan akan dicatat sebagai dosa sama ada ianya dosa kecil ataupun dosa besar. Yang ketiga, kita digalakkan melakukan amal kebaikan dan meninggalkan segala perbuatan buruk. Allah Subhanahu wa taala Menyuruh kepada kita untuk melakukan kebaikan, sentiasa melakukan kebaikan, bersegera untuk melakukan kebaikan dan jangan memandang remeh, memandang rendah perkara kebaikan walaupun sekecil perkara. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga menyuruh kepada kita untuk menjauhi segala perbuatan buruk, segala amal yang jahat. Pengajaran yang seterusnya, dunia ini adalah tempat manusia mengumpul pahala dengan melakukan amal ibadah dan berbuat baik. Dunia ini adalah jambatan untuk kita ke akhirat. akhirat. Dunia ini merupakan tempat persinggahan kita sebelum kita pergi ke akhirat. Di akhirat nanti, itulah sebenar-benar kehidupan bagi kita dan itulah sebaik-baiknya kehidupan. Tetapi, kebaikan ataupun kehidupan di akhirat nanti nanti akan kita perolehi berdasarkan bagaimana kita hidup di atas muka bumi ini bagaimana amal yang kita lakukan di atas muka bumi ini adakah kita banyak melakukan kebaikan ataupun kita banyak melakukan perkara yang jahat Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui segala apa yang dilakukan oleh manusia sama ada baik ataupun jahat Allah Subhanahu Wa Ta'ala amat amat mengetahui segala apa yang dilakukan oleh hamba-hambanya kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maha mengetahui Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maha mendengar Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maha berkuasa Kita sebagai hamba-Nya perlulah melakukan segala yang terdaya untuk melakukan kebaikan dan meninggalkan segala apa bentuk perbuatan yang jahat kerana Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kepada kita untuk melakukan kebaikan dan meninggalkan keburukan, dan Allah Subhanahu Wa Taala juga mengutuskan Nabi Muhammad SAW kepada manusia untuk diajarkan tentang bagaimana untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang baik, untuk meninggalkan perbuatan-perbuatan yang jahat, dan bagaimana Nabi itu diutuskan melainkan tidak untuk menyempurnakan akhlak kita dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan sebaik-baik contoh suri tauladan yang patut kita contoh untuk melakukan kebaikan dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan idola kita merupakan panutan dan ikutan kita contoh yang patut kita ikut untuk kita sentiasa istiqamah dalam melakukan kebaikan Sekian sahaja perkongsian pada hari ini insya-Allah semoga apa yang dikongsikan ustaz pada hari ini dapat memberi manfaat kepada semua pelajar-pelajar ustaz dan ustaz harap semua dengar dengan baik beri perhatian dan moga-moga apa yang disampaikan dapat memberi manfaat bukan sahaja di dunia insyaAllah dapat memberi manfaat sehingga ke akhirat. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.